Leche. Si Google le, si di kalau macam nak kemarin ke. Kakek neng neng kakek kasi ya, kakek. Jeng kau bawa manja ini. Lu ini halang lebih sih tapi juga kalau main ni. Hei, kau ni nak ayam ni apa ni? Hei, kau kan si bi, papa ni kan si bi. Hei, kau ayam ni apa? Bi kan si, tak ikut sah, singgul sah deh. Nee, nee, biar dong kau. Togai togai, singgul sah deh bi deh. Bi si lah, kau lemah ni, kau lemah, kau tu. Who did it? Pee, shit, I love it. I'm a worry, I said, I could buy a little club, my love, and a chicken on the way. I was looking at it. I said, I'm going to be a mom to call on my hand. I don't know. Ibalat hampir tu. Nih, nih hampir nih butir dalam bahannya ni. Sepele dalam bahagian aku tu. Pina ya. Baik ni. Next. Adi, adi, salah tampil ya, tampil. Next. Tilung benda nak. Next, ni, ni. Biar dah ukur dah masa. Ni. Ni, ni. Ni, ni. Ni, ni. Ni. Jam tu cuci jenah ni, ni lagi pada bisnya tu deng. Untuk apa? Untuk mana? Untuk apa? Nih kalau macam tu. Bisnya baik nih, untuk apa ni? Untuk baik. Bisa lah, adri adri nih. Isteri aku nak kerja baik. Ada. Isteri aku.